Hampir 1,000 penduduk di Felkra Panggung Lalat di Gua Musang, Kelantan tidak melepaskan peluang ke program jualan rahmah kasih sayang membeli barangan keperluan makanan asas sebagai persediaan musim tengkujuh. Program jualan rahmah anjuran Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN jadi tumpuan kerana harganya yang lebih murah berbanding kedai setempat. Sebelum ini, penduduk terpaksa ke Bandar Gua Musang yang terletak lebih 20 km untuk membeli barangan keperluan basah dan kering. Kita beli sokat, remek dia lah bagi. Murah daripada tempat lain lah, gitu lah. Kalau kira ni tak pasal, sudah jauh lagi dah, tapi kita boleh mari lah. Kalau kira tak pasal juga, kalau kira aku suka ni lupa lah, kalau kira lupa lah. Bagus lah kalau ada kek, memang lah. Kalau ada kalau boleh lah, dua bulan sekali buat gitu. Tengok, dua bulan sekali, dah mula hari mari beli habis aja. Memang pembantu kita beli 40 lah. Pembantu lah. Murah banding kedai biasa lah. Tak beli ke apa hari ni? Beli burger, beli telur, beli ayam, beli sawi. Okay. Semua bekalan ni lah rumah lah. Beli untuk bekalan musim-musim takut macam ni lah. Tak lagi murah lah. Sama macam kita dapat subsidi lah. Saya bayar gula, minyak, telur gitu lah. RM10,000 lah. Boleh lah agak berpatut lah dengan kita ni. Membantulah rakyat-rakyat ni. Bina gemuruh lah air kata ni. Gemuruh berpatut lah pada kedai-kedai biasa ni. Macam yang untuk jualan ramah ni kat dengan tu sama ke? Untuk beli? Bunyi ada jualan ramah, marilah tu.